qabliyah tersebut selepas habis solat fardu. Gini. Masalah moleknya gini. Kalau kita masuk dalam masjid, tengok dekat dengan komak, molek jangan semayang. Takut jadi lagu ni. Dia kita semayang seorang rakaat tak imam pun komak. Kita tak imam, tengok tak imam laju pula. Sudah. Kalau perhabis tentu dah terlepas kita. Ah, maka sunat kita putuskan sembahyang sunat untuk sembahyang jemaah. Sunat. Lagu tu. Lepas tu, tak ada mayat qabliyah ni. Mayat lepas subuh boleh hukum dia. Tak ada masalah apa.